Kunci. Oh, kunci. Ah, sudah jumpa kunci. Yeah. Jom kita start. Start. Oh, tidak. Tak ada power. Bateri. Okay, jom kita cas bateri. Not bad, bad, very bad, not good, good. Aku buat benda ni kan. Bukan 13 tapi 14. 14 mesti boleh masuk kan. Boleh lah. Kotor. Dah, nak pergi cas.